Mac ataupun syarikat kosmetik terkemuka dengan kerjasama Yayasan AIDS Malaysia, MAF meneruskan kesinambungan sokongan terhadap kempen memadamkan stigma terhadap pesakit-pesakit HIV. Sebenarnya kalau mengikut pengurus besar Mac Malaysia dan Singapura, Anna Cheng, jangkitan HIV bukan saja merangkumi orang dewasa tapi juga melibatkan kanak-kanak. Chang memberitahu 30 sukarelawan terdiri daripada juru mekap dan kaki tangan Mac Malaysia mengambil peluang musim cuti persekolahan dengan meluangkan masa melayani kesemua kanak-kanak pengidap HIV yang diraih. First of all, berbesar hati sekali lagi dapat bekerjasama dengan Malaysia AIDS Foundation sejak tahun 2000. Penlibatan MAC dalam aktiviti ini ialah penjualan lipstik, Viva Glam lipstik berharga RM80, lipstik dan lip gloss. 100% penjualan jualan ini masuk kepada MAC Foundation. Ini semua penjualan dari semua makeup artist. So I kena cakap terima kasih to all the artists yang contribute to semua MAC funds. Hari ini also we call it Employee Volunteer Day program that artis-artis dengan office team dari MAC spend a little bit time. Sikit masa untuk memahami kanak-kanak yang mengidap HIV and AIDS. Spend a little bit time, take our half day out untuk bersama mereka. That what Jasmine baru cakap, stigma is a lot there. So kita kena show by examples that they are also normal people and live normally. Mac Malaysia turut menyumbang 100% hasil jualan penghabisan stok produk jenama itu yang berharga RM80 ke tabung amal syarikat. Dalam majlis itu, kesemua kanak-kanak yang berusia 13 tahun ke bawah dibawa ke Zoo Melaka dari ibu kota seawal jam 8 pagi bersama ibu bapa serta penjaga mereka. Sementara itu, pengarah eksekutif MEF, Jasmine Jalil berkata, sepanjang musim cuti persekolahan ini, pelbagai program di luar bersama kanak-kanak pengidap HIV atau yang terkesan dengan HIV telah dirancang. Program hari ini selalunya kami adakan pada setiap akhir awal bulan Disember selalunya untuk kita buat sambutan hari AIDS sedunia yang disambut secara globally di seluruh dunia. So selalunya kita buat outing dengan kanak-kanak yang hidup dengan HIV, sama ada yang hidup ataupun terkesan dengan HIV. So that ini cara untuk kami mengurangkan stigma dan diskriminasi atas tanda sokongan kepada mereka lah, kepada kanak-kanak yang hidup. So selain daripada itu, kita juga buat program besar-besaran dengan Kementerian Kesihatan Malaysia, disokong oleh Jabatan Kesihatan Negeri lah. Jelasnya, jika sebelum ini mereka memberi penekanan kepada kesedaran masyarakat, namun kini usaha tertumpu kepada mengikis stigma serta diskriminasi yang wujud pada kanak-kanak yang terlibat.